Lebih 35,000 ketua isi rumah KIR berpendapatan rendah disasar menerima perlindungan takaful hayat percuma tahun ini. Inisiatif mikro takaful jariah oleh Prudential BSN Takaful Berhad itu disediakan bagi tempoh setahun dengan nilai perlindungan sehingga RM10,000. Ketua Pegawai Eksekutifnya Wan Saiful Rizal Wan Ismail berkata, sehingga Mac lalu lebih 8,000 telah menerima mikro takaful jariah. Pihaknya turut bekerjasama dengan unit penyelarasan pelaksanaan Jabatan Perdana Menteri untuk mengenal pasti golongan yang layak. Dengan kerjasama itu kita actually ambil database e-kasih. Apa yang kita buat dengan pihak ICU adalah kita tengok the range of the age daripada 19 years old sampai umur 50 tahun, dan juga kita mula daripada keluarga yang paling miskin, lepas tu kita work our way up. Pru BSN telah menaja pelindungan takaful kepada lebih 148,000 keluarga menerusi inisiatif sama sejak tahun 2018.